Hai, mi siam shortcut. Kita tumis sama tumis tu lepas tu kita rendam bihun tau. Masukkan bihun dalam sama tumis paste, taruh tauco sikit. Kita kacau-kacau ke tepikan. Ni buat kuah. Titik serai tumis, masukkan sambal tumis paste. Senang kan, tak payah blend, tak payah chop. Masukkan tauco. Bila dah masukkan tu nanti you lenyek-lenyekkan sikit lah. Tu tekan-tekan sikit. Kasih hancur. Masukkan asam jawa paste. Mesti masam tau baru sedap. Lebihkan sikit. Lepas tu masukkan air. Kan? Nanti nak jadikan kuah. Rasakan dengan gula dan garam. Garam sikit je. Sebab tauco dah masin kurangkan. Sikit ikan bilis cube. Dah siap lah. Sama coba. Dadah.